arahan ini dikeluarkan daripada pejabat sekretariat kerajaan negeri kepada pihak berkuasa tempatan. Jadi baru di situ baru belum sampai ke bawah lagi. Jadi tidak sepatutnya benda ini jadi isu. Sebab itu baru diperingkat ketadbiran kepada peniaga-peniaga tak sampai sebarang arahan lagi. Dan ini kita tengok sebab benda arahan itu baru keluar kepada pihak berkuasa tempatan. Jadi belum lagi sampai kepada peniaga. Pihak berkuasa tempatan pun tak tahu, saya tak ada keluar arahan apa-apa lagi. Kecuali bila ada arahan daripada PBG kepada kedai-kedai. Dan arahan itu dah keluar, dah keluar. Kita tak perlu undur lah nak tengok secara. Arahan itu dah keluar. Memang kita pun tahu arahan itu dah keluar. Cuma sebab itu kita minta supaya melihat dari persoalan yang positif. Maksudnya ada kemungkinan ketarik balik. Itu sampai situ. Belum sampai situ. Bagus juga. Itu lagu mana? Arahan itu dah keluar, tapi pelaksanaan. Jadi sekarang belum ada pelaksanaan sepenuhnya lagi. Jadi sebab itu saya kata terlalu awal untuk kita nak jadikan isu, untuk kita polemikan.